Wow, kepak ayam, nugget, badai. Wow, ini kicap ke minyak ni yang besar hitam sangat ni? Ini minyak semalam saya goreng keropok. Masih boleh pakai lagi. Saya gorenglah pisang dan kulit ayam ni. Sayang. Awak sayang minyak? Awak dah tak sayang saya lagi ke? Awak ni tak boleh tahu macam gini. Berminyak macam gini, nanti kolesterol saya naik tau. Ni, nampak tak? Nampak tak? Dah letak ke atas tisu ni, dah serap lah semua minyak ni. Dah tak berminyak lagi. Minyak kolesterol. Makan juga. Sedap? Sedap, saya test je. Berminyak tak? Tak. Oh, tisu ni dia serap Serap lah. Biar tisu ni kena kolesterol. Kolesterol harus sentiasa berjaga-jaga. Tetapi apakah sebenarnya kolesterol itu? Ketahui lebih bersama Dr. Muhammad Idu. Kolesterol baik dan kolesterol jahat. Apa bezanya? Bagaimana pula kolesterol boleh menjejas kesihatan jantung? Ayo sembang tentang mengawal kadar kolesterol bersama artis Rahimah Rahim dan Iskandar Shah dalam Sembang Sehat. Awak tengok apa tu, Ainun? Okeylah, bulu mata tu okey dah. Dah Semua belum? rata. Ya, betul. Tapi macam ada kekuningan sikit kat tepi mata. Nampak tak? Nampak? Kekuningan? Itulah awak tak jaga makan. Kekuningan di bahagian mata boleh disebabkan kadar kolesterol yang tinggi. Awak tahu tak? Pada tahun 2022, hampir 1 dalam 3 warga Singapura mempunyai paras kolesterol yang tinggi. Ni nasihat, bukan marah. Tapi macam awak punya kolesterol tinggi. Saya risau. Risau Okey, terima kasihlah tetapi apakah sebenarnya maksud kolesterol? Untuk ketahui lanjut, Sembang Sihat kini bersama pakar kardiologi Dr. Muhammad Idu. Terima kasih, doktor. Dan kami juga ditemani selebriti undangan khas yang bakal kongsi pengalaman. Rahimah Rahim ataupun Kak Girl. Dan Iskandar Shah. Selamat datang semua. Selamat datang. Okey, Kak Girl dan Is. Apakah yang anda tahu tentang kolesterol, Is? Okey, kalau saya kolesterol tu macam orang tak jaga makan, apa yang masuk dalam tubuh dan orang tu orang tak pantau, then akan lead to penyakit-penyakit seperti kolesterol ginilah. Itu daripada apa yang saya tahulah. Kak Girl mesti lebih ni Pengetahuan baik, lebih tinggi. pengetahuan. Kolesterol ni sebenarnya dia juga adalah genetik lah. Kan hereditary. Kak Girl ada kolesterol? Ya, ceiling high baby. Oh, ya ke? Ya, pasal kalau kita pergi check kan doktor, dan doktor cakap your kolesterol tinggi. Dan dia kasih ubat lah. Sekarang ni makan ubat je lah. Tapi the most kalau kita boleh exercise okey lah. Okey. Tengok keadaan badan kita. Ya. Kita apa yang kita makan lah. Betul. Baik. Tapi apa pun, masih wujud mitos di antara warga Singapura ya. Dan sebab itulah kami ingin bantuan Dr. Idu untuk berikan kata putus sama ada mitos ini benar ataupun tidak. So Kak Girl dan Is pula harus meneka. Boleh? Boleh? Boleh. Okey, ambil papan Tanda. tu. Ya. Okey, mitos pertama. Ya. Seperti klip sketsa tadi, makanan yang berminyak pasti akan meningkatkan kadar kolesterol dan menjejas kesihatan tubuh. Betul atau salah? Betul. Okey, kita lihat ketepatannya. Salah. Baik doktor, cuba jelaskan. Makanan yang berminyak tidak pasti menyebabkan kolesterol yang tinggi. Jadi minyak yang lemak tepu kurang sihat. Minyak jenis itu meninggikan kadar kolesterol. Tetapi minyak yang kurang tepu seperti olive oil kurangkan kolesterol. Yang kedua, kita pancarkan. Pam. Pam. Anda akan tahu bila kadar kolesterol tinggi kerana akan mengalami gejala-gejala yang ketara. Betul atau salah? Salah. Okey, mari kita lihat jawapannya. Salah. Iskandar Pak Ido betul. dah Kak Girl answer. salah tu. Tak tepat, Kak Girl. Pasal saya pernah buat research juga. Orang cakap ni kolesterol ni kadang-kadang tak ada simptomnya. Memang tak ada simptom. Memang tak ada Itu simptom. dia. Okey, apa kata doktor pula? Kebanyakan pesakit yang ada kadar kolesterol yang tinggi tak ada tanda-tanda atau tak ada simptom semasa awal. Sebahagian kecil yang mungkin ada tanda-tanda seperti yang kita kata yang telasma, selalunya di bahagian mata. Macam ini doktor gambar ni. Begini doktor. Seperti gambar ini. I see. Okey. Mitos terakhir pula, anda tidak perlu risau tentang kadar kolesterol jika berat badan anda di julat yang sihat. Betul atau salah? Tak tahulah.
Mari kita lihat ya. Ketepatannya salah. Betul. Jadi kedua-duanya tepat ya. Jadi doktor berikan penjelasan sedikit tentang perkara ni. Berat badan yang kurang sihat boleh berkait dengan penyakit-penyakit lain seperti darah tinggi, kencing manis, penyakit kardiovaskular. Tetapi walaupun kita ada badan yang rupanya sihat, kita masih juga boleh ada kadar kolesterol yang tinggi di darah. Jadi kita harus mengambil ujian untuk cek darah untuk memastikan sama ada kita ada kolesterol yang tinggi. Kalau macam doktor tadi cakap, macam orang yang badan sihat pun kita tak tahu, orang yang tak sihat pun kadang-kadang kita tak tahu ada kolesterol. Jadi apakah sebenarnya tu kolesterol? Kolesterol ini dia ada sejenis lemak. Ada kolesterol yang kolesterol baik dengan kolesterol yang jahat. Oh. Kolesterol yang baik adalah kolesterol yang tumpatan tinggi, HDL kolesterol. Dan kolesterol yang jahat adalah kolesterol tumpatan rendah, yang LDL kolesterol. Boleh jelaskan lebih terperinci tak? Adakah baik untuk kita ada kedua-duanya walaupun ada yang jahat ada yang baik? Ataupun dua-duanya memudaratkan? Kolesterol yang tinggi, tumpatan tinggi HDL, dia mengambil kolesterol di darah, dia masukkan balik ke hati, dan kolesterol LDL yang kolesterol buruk kadang-kala termasuk ke dinding di nadi coronary. Dan ini menyebabkan plak. Plak ini dia boleh pecah dan menyebabkan sumbatan 100% dan menyebabkan serangan jantung, atau dia boleh pelan-pelan dia jadi lebih tebal dan dia kurangkan saluran darah, dan ini menyebabkan simptom-simptom seperti kita kata angina, sakit dada atau sesak nafas bila kita buat kerja keras. Ya. Jadi ini bermakna kita harus tinggikan kadar HDL lah dan kikiskan langsung LDL. Betul juga. Sebab itu kita tak boleh kata semua kolesterol tak bagus. Itu dia, memang rumit tetapi tidak bermakna susah untuk mencegah dan mengawal. Selepas rehat nanti, kita akan bersama seorang individu yang telah ubah gaya hidupnya kerana mengalami kolesterol tinggi pada usia 24 tahun. Dan nantikan juga percubaan Is untuk mengenal pasti HDL dan LDL dalam diet sehariannya, dan kita terus bersembang nanti dalam Sembang Sihat. Anda sedang menyaksikan Sembang Sihat di mana pakar-pakar akan menerangi segala ketidakpastian anda tentang topik-topik kesihatan. Untuk musim ini, para penonton diberi peluang untuk tanya saja daripada IG dan juga FB Mediacorp untukmu. Soalan kepada doktor di studio. Ya, Non? Ya. Okey, jadi apakah soalan minggu ini? Keluarga saya mempunyai sejarah kolesterol yang tinggi. Saya risau untuk anak saya. Pada usia berapa patut saya mula mengawal kolesterol dalam anak saya? Ada kajian yang menunjukkan bahawa penumpukan plak di arteri bermula sejak kanak-kanak dan mengakibatkan penyakit jantung sepanjang hayat. Ada kajian juga yang menunjukkan bahawa kanak-kanak harus digalak untuk mengamalkan diet yang mengutamakan buah-buahan, sayur-sayuran, ikan sejak usia 2 tahun lagi. Diet tu penting, doktor. Lagipun sebagai ibu bapa, kita harus menggalakkan gaya hidup yang sihat. Bukan kerana kolesterol saja, tapi kerana memang seharusnya. Ya, betul. Itu itu tepat dia. sekali, doktor. Tapi bila penyakit diwarisi, ia tidak mengenal usia sebenarnya, doktor. Ya. Jadi begitulah pengalaman Diana. Profil minggu ini yang disahkan mengalami kadar kolesterol tinggi sejak usia 24 tahun. Katanya kalau boleh putarkan waktu, dia akan cuba untuk jaga kesihatannya dengan lebih baik. Mari kita saksikan pengalamannya. Setelah saya melihat arwah ayah saya menderita atas penyakitnya, ia telah membuka mata saya untuk mencegah penyakit yang saya ada. Waktu itu saya tidak fikir tentang kesihatan saya. Kalau mau makan pun saya makan apa yang saya mahu. Tidak kerap bersenam. Pada usia 24 tahun, saya mengalami sakit kepala dan juga migraine. Dan dari situ saya pergi ke doktor. Dapat tahu yang saya mempunyai high blood pressure, ada kolesterol tinggi. Ibu saya juga mempunyai kolesterol tinggi dan juga high blood pressure. Saya rasa macam saya harus membuat sesuatu supaya saya dapat menjaga kesihatan saya lah. Doktor refer saya ke pakar diet, sarankan bahawa saya tidak makan makanan yang penuh karbohidrat seperti roti, nasi putih. Jadi dekat rumah kami menukar nasi putih kepada beras basmati dan kami tidak memakan makanan olahan seperti sausage atau makanan yang dalam tin. Berat badan saya yang terberat adalah 118 kg. Dengan berat badan begitu, saya rasa pressure dekat lutut dengan kaki saya. So, saya mahu bergerak agak sukar sikit. Saya juga
beri cadangan untuk membuat sebuah surgery iaitu bariatric surgery. Okey, setelah pembedahan itu berat badan saya turun daripada 118 kg hingga 62 kg. Tentunya ia bukanlah proses yang mudah, harus menjaga diet saya dan juga kerap bersenam. Saya pergi regular check up dekat doktor and doktor sudah mengesahkan bahawa saya tidak ada lagi tekanan darah tinggi dan juga kolesterol. Saya rasa amat lega sekali kerana saya tidak perlu memakan ubat darah tinggi setiap hari. Kehidupan saya telah pun berubah. Sekarang saya menceburi bidang memasak, lebih aktif. Dengan pekerjaan tersebut, saya harus berdiri dengan waktu yang panjang dan lutut saya sekarang tidak sakit lagi. Wah, tahniah kami ucapkan kepada Diana kerana setelah pembedahannya, dia terus berdisiplin untuk menjaga pemakanannya. Betul, dan tidak pernah terlewat untuk bermula ya. Betul tak doktor? Betul. Jadi seperti Iskandar yang diberi tugasan minggu ini, bagaimana Iskandar? Berjaya atau tidak sebenarnya ni? Nak kata berjaya belum dengan secara penuh lagi. Saya Okey. tengah pelan-pelan. Jadi apa yang macam seperti Diana tadi kata, yang makanan oleh-olehan tu saya kurangkan dulu dan saya rasa saya dah mula nak buang macam makanan seperti sausage, french fries. Jadi saya replace dengan makanan-makanan yang orang kata tu healthy cholesterol. Seperti kalau saya nak makan benda macam snack, saya makan macam kacang, benda gitulah. Wow. Jadi minggu ini saya diberikan tugasan untuk mengenal pasti apakah makanan HDL dan juga LDL dalam diet seharian saya. Wah, baiklah. Mari kita lihat sama ada Iskandar dapat mengelak makan LDL. Kalau kita bincang bab kolesterol ni, memang tak ada kata putus. Kerana kolesterol ni menyeramkan tau. Diorang tak kenal usia. Okay, diorang bukan tak kenal usia saja. Diorang tak kisah pun pasal usia awak. So, sekarang ni, apakah benda yang kita harus lakukan untuk mengatasi kolesterol? Dan halau tetamu yang tak diundang ni, ialah kita kena mulakan gaya hidup yang sihat lah. Kita kena bersenam, keep fit. Dan yang paling penting sekali, kita kena mula daripada dapur. Jaga makanan kita, apa yang masuk dalam badan kita ni. Kita nak kena pantau. So, sekarang ni saya nak pergi ke market. Saya nak beli snack saya kerana waktu dinner saya ada lagi 1 jam dan 2 jam gitu. Saya dah tak boleh tahan. Jadi saya akan pergi ke supermarket. Saya tunjuk awak juga makanan-makanan yang lain yang penuh dengan khasiat. Mari. Puaslah yang pertama, sayur-sayuran. Ini dia saya, sweet potato. Oats, brown rice, cholesterol free. Salmon. Goreng-goreng tu pakailah olive oil. Ini yang saya cari. Itulah dia makanan-makanan healthy kolesterol ataupun kolesterol yang sihat. Ingat, ayam goreng, fry semua, kalau boleh, kita buanglah Kita ambil yang baik saja. Itulah sebab mak saya pesan, jaga badan tu, kita nak makan lama. Dan dia juga pesan, makanan yang sedap ni semua, yakin. Bye. Wah, amboi dah macam Dr. Iskandar. Itulah dia. Jadi betul atau tidak pilihan Dr. Iskandar kita ni? Wow. Betul juga. Bagus. Thank you. Saya buat mana yang boleh dulu je lah. Kita pun dah lihat kadar statistik yang ramai budak muda pun dah boleh kena kolesterol. Jadi itu yang menyeramkan saya. Kalau boleh kurangkan Buat kolesterol saya. Jadi perubahan saya masuk alam maya lah tengok apa yang makanan yang boleh kita, bantu untuk lawan kolesterol ni. Jadi Betul. nak kata mudah atau senang tu memang rasa dia tu kadang-kadang terngiau-ngiau lagi dekat dalam lidah saya Dia tu. memanggil. Memang. Tapi saya rasa for the betterment untuk saya punya future, Untuk disiplin lah, saya nak kena mula sekarang lah. Ya. Baik, Saya baik, suka baik. dengan disiplin Is ya. Bagus sekali tanya Is. Dan ingat, kita tak perlu tunggu sampai didiagnose untuk ambil langkah-langkah gaya hidup yang sihat. Jangan nantikan berita yang mengejutkan untuk ubah tabiat kita. Betul tu. Dan Dr. Idu, boleh jelaskan tak impak kolesterol baik kepada tubuh kita? Boleh. Mari saya tunjukkan. Oh, Wah, okey. baik. Saya pun nak tengok doktor. Mari doktor. Mari. Mari kita tengok model yang di depan sini. Ya. Okey, kita bayangkan yang ini track biru adalah pembuluh darah. Okey. Mungkin Boleh, doktor. nadi coronary. Ya. Dalam seseorang yang sihat dan tak ada masalah kolesterol tinggi, bayangkan ini adalah darah yang memberikan oksigen ke seluruh badan dan Ya. ini oksigen ke jantung. Okey. Jadi darah dia boleh mengalir Oh, terus saja doktor. Dengan lancar, secara Oh, lancar dan ceras. ya. Dalam seseorang yang ada kadar kolesterol yang tinggi, terutamanya kolesterol LDL, apa yang berlaku?
kolesterol LDL dia melekat di dinding pembuluh nadi koronari dan dia menyebabkan tersangkut. Kadang-kadang dia masih boleh jalan, tapi dia lebih sukar. Kalau dia lebih sukar, dia boleh menyebabkan simptom-simptom seperti sakit dada atau sesak nafas bila kita buat kerja keras atau bersenaman. Tapi yang bahaya juga, yang kolesterol ini, LDL, kadang-kadang dia tidak stabil. Maknanya walaupun kita ada kolesterol yang sikit saja, kerana mungkin kegiatan rokok atau kolesterol taraf LDL yang banyak tinggi, dia tidak stabil, dia tiba-tiba boleh pecah dan plug dia boleh menyebabkan sumbatan nadi saluran darah 100%. Jadi bila ini berlaku, ada sumbatan yang 100%, Memang semua tak boleh bahagian jantung di bawah ini tidak dapat berfungsi, tidak dapat darah. Dan ini menyebabkan serangan jantung yang bahaya. Sebab itulah kita mesti kurangkan LDL dan makan ubat seperti statin kalau perlulah, kalau ada masalah di koronari. Okey, jadi doktor, apakah jenis makanan LDL dan HDL yang sihat untuk tubuh kita? Kak Girl. Saya pasti penonton kita juga tertanya-tanya apakah makanan yang boleh dimakan dan apakah yang harus dielak. Jangan risau, kami akan uji anda selepas rehat nanti. Teruskan bersama kami dalam Sembang Sihat. Inilah Sembang Sihat dan episod kali ini telah membincangkan kadar kolesterol yang tidak sihat dalam tubuh. Antara faktor yang terpenting dalam mengawal kadar kolesterol ialah diet seharian. Jadi Dr. Idu, apakah makanan yang mengandungi kolesterol baik dan yang mana pula mengandungi kolesterol jahat? Soalan yang lebih penting ialah untuk bimbing kita mengamal gaya hidup yang sihat. Okey. Tapi apa kata saya uji awak semua dahulu? Boleh. Kita tanya doktor suruh kita uji kita. Okey, tak apa, boleh doktor. Saya terima. Jadi faham. Saya terima cabaran ini. Okay, di hadapan anda ada 5 jenis makanan. Secara berkumpulan, anda harus menyusun mengikut kadar kolesterol mereka. Boleh? Boleh? Kita boleh cuba. Sekarang kita lihat sama ada jawapan dia betul atau Baik, tidak. doktor. Okey, nombor Baik. 1, dua-dua kumpulan dapat yang benar. Okey. Ini adalah dada ayam tanpa kulit dia. Ya. Dan dia dimasak mungkin nampak macam grill atau bake. Ya. Okey, yang ini yang paling sihat. Kedua yang paling sihat, semuanya dapat salah. Alamak. Sebenarnya dia ini Udang. Kerana udang ini dikukus. Ketiga, sotong dia. Kita betul. Nombor 4, telur yang kuning dia. Okay, jadi yang kuning kolesterol dia lebih tinggi. Tapi ini tak makna kita jangan makan telur. Telur dia rebus 1 atau 2 sehari boleh kata healthy kerana ada banyak zat lah. Okay. Tapi dalam banyak bahagian makanan seperti kek, pastry, dia campurkan banyak Terlampau banyak telur. 10 telur, 15 telur. Jadi kolesterol tinggi. Sangat tinggi. Ya, dalam itu makanan proses seperti kek dengan pastry. Kalau telur setengah masak pun samalah. Setengah masak pun sihat. Ya. Okey. Pasal setiap hari saya makan. Takut pula ada kolesterol. Okey. Yang paling teruk. Yang paling teruk adalah hati ayam. Jadi dia beza dengan daging ayam. Hati ayam lebih kolesterol. Kebanyakan kolesterol dia datang daripada badan kita. Kalau kita makan makanan yang banyak lemak, saturated fat, LDL dia menyebabkan badan kita berproduksi lebih LDL. Jadi bukan saja kolesterol dalam makanan, tapi jenis makanan yang menyebabkan kolesterol badan kita Keseluruhannya lah. Okey. Okey, jadi nampaknya kami dapat 2 betul lah. Ya. Pemenangnya adalah kumpulan lelaki. Ya. Macam biasa. Okeylah, bolehlah awak menang. Jadi jika anda ingin lebih tip tentang penjagaan cara pemakanan, jangan risau. Zaki Hussein telah sediakan senarai yang lebih menyeluruh untuk mengawal kadar kolesterol. Tip yang dikongsi boleh diamalkan dalam masa 10 minit saja. What's up guys? Mengubah gaya hidup tidak semestinya melakukan satunya rumit. Dalam masa 10 minit, tubuh anda boleh jadi lebih sihat. Kali ini, senarai saya, cara-cara pemakanan untuk kawal kadar kolesterol.
Pertama, mengambil makanan yang mempunyai kadar serat yang tinggi seperti biji rinut, kacang merah, buah apel dan buah pir. Hari-hari makan nasi putih kan? Gantikan dengan beras perang yang mengandungi 3 kali lebih serat. Kedua, bukan omega 1 atau omega 2, tapi omega 3. Ikan yang tinggi dengan asam lemak omega 3 dapat rendahkan kadar saluran darah dan risiko mengalami darah beku. Contohnya, ikan-ikan seperti salmon, tuna dan tenggiri. Ketiga, kurangkan pengambilan lemak tepu dan trans. Jenis lemak ini meningkatkan kadar LDL yang tidak sihat untuk tubuh. Lemak trans boleh didapati dalam gorengan dan juga makanan segera yang diproses. Yang penting, rajin-rajinlah baca label pemakanan dan lihat kadar lemak tepu dan trans. Jadi ingat, kekalkan tabiat sihat untuk tubuh yang kuat. Sebelum kita akhiri episod kali ini, boleh tak Dr. Idu rumuskan topik kolesterol dalam jurnal kesihatan minggu ini? Pertamanya, kita harus melebihkan makanan daripada sumber semula jadi. Dan kedua, kita harus mengelakkan makanan yang tinggi LDL dan makanan yang tinggi lemak tepu. Ketiga, kita harus bersenaman dengan secukupnya. Dan kalau kita ada tabiat yang buruk seperti merokok, kita harus berhentikan tabiat-tabiat yang kurang sihat. Ya. Yang penting kita kena ingatlah LDL dan juga HDL. HDL, doktor. LDL tu lemak dan lemak. HDL tu healthier diet lemak. Okey. Baik, terima kasih Dr. Muhammad Idu kerana membantu kami memahami lebih tentang topik kolesterol. Ya, betul. Terima kasih juga kepada tetamu undangan Rahimah Rahim dan juga Iskandar Shah kerana sudi kongsi pengalaman anda. Terima kasih. Baik, sehingga kita bersua lagi pada episod seterusnya dalam Sembang Sihat.